Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Petang ini saya dikejutkan dengan satu message tular daripada rakan-rakan mengatakan bahwa pemfitnah istri Perdana Menteri Malaysia yang ke-10, yaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim, istrinya yaitu Dr. Wan Aziza, dikatakan akan menerima hukuman penjara 1,000 tahun. Itu menjadi troll di dalam media sosial hari ini apabila beberapa perkara video tular yang menyatakan beberapa gambar yang tular memfitnah istri Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, yaitu Datuk Seri Wan Aziza, dengan mengatakan bahawa beliau bergambar dengan pemimpin daripada Israel. Fitnah tersebut amatlah kurang ajar, biadab dan tidak beradab langsung. Itulah yang menyebabkan para penyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim, penyokong Kerajaan Perpaduan dan penyokong kepada anti fitnah ini mengatakan bahawa sekiranya didapati bersalah atau kedapatan siapa yang mahu memfitnah, istri Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ini patut dipenjarakan 1,000 tahun. Kata mereka, ini menurut para netizen dan penganalisis politik, mereka kata, kalau tidak ada tindakan yang tegas, ini akan menyebabkan mereka akan terus berleluasa memfitnah dan memfitnah, sehingga mereka lupa bahawa perbuatan fitnah itu satu dosa yang besar. Di dunia ini tidak ada perkara menghalalkan cara. Cara nak jatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim perlulah melalui peti undi, bukannya dengan memfitnah yang pastinya akan dibalas dengan hukuman nanti di hujung nyawa. Saudara-saudara sekalian, baru-baru ini kita digemparkan dengan gambar tular yang amat memeranjatkan kita. Berani sungguh pemfitnah kurang ajar ini mengedit ataupun memotong gambar istri Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan beberapa caption yang amat-amat biadab. Dipetik daripada sabudin.com, kita bersetuju bahawa kaki fitnah patut segera diambil tindakan. Jangan dibiarkan lepas bebas begitu saja. Walau sudah memohon maaf, ianya tidak boleh diterima. Mereka harus dihukum. Kalau tidak, mereka akan berulang-ulang balik-balik minta maaf. Balik-balik minta maaf. Kata pepatah netizen, dah kedapatan memfitnah, baru minta maaf. Fitnah dulu, minta maaf. Fitnah dulu, minta maaf. Bagaimana pula dengan orang yang telah difitnah? Itu tentunya merusakkan reputasi dan marwah mereka. Lebih teruk lagi, ianya akan menimbulkan persepsi yang mendalam terhadap orang yang sudah termakan fitnah. Dan tentulah sukar untuk dipulihkan. Mungkin sudut pandang mereka, pemahaman mereka, pengenalan mereka akan seseorang itu. Ini memang agak kurang ajar. Tak tahulah apa pendapat anda. Pada pendapat anda, adakah orang yang melakukan tindakan fitnah itu perlu dihukum ataupun dilepaskan begitu sahaja? Kerana sudah banyak kali kita dengar, lepas fitnah, minta maaf. Lepas minta maaf, fitnah lagi. Itulah yang paling menyakitkan hati apabila diulang, berulang-ulang dan ulang. Dalam beberapa hari kebelakangan ini, terdapat 2 fitnah yang berlegar di media sosial dan menjadi makanan enak bagi setengah netizen untuk menyebar dan memanjang-manjangkannya sebagai dosa percuma. Tidak terkecuali turut gairah melakukan dosa tersebut ialah mereka yang bergelar pemimpin dan beberapa individu yang agak dikenali dalam masyarakat. Yang lebih memeringkan kepala kita, mereka tahu ajaran agama, tahu apa hukum hakam tentang perbuatan fitnah. Anda pernah dengar fitnah itu sama seperti membunuh? Kalau pernah dengar, kenapa buat? 2 fitnah berkenan ialah: pertama, gambar istri Perdana Menteri Dr. Wan Aziza Wan Ismail bersama istri-istri pemimpin dunia, termasuk istri Perdana Menteri Israel, Sarah Netanyahu. Melalui gambar tersebut, kebetulan berlaku konflik
perang sedang berlaku di Gaza ketika ini. Adanya Wan Aziza dalam gambar bersama istri Perdana Menteri Israel itu digambarkan kononnya beliau seolah-olah tidak menyokong perjuangan rakyat Palestin. Sehingga ada netizen menulis, kenapa Wan Aziza tidak mengelak untuk bergambar dengan Sarah Netanyahu itu? Kedua, video berkenaan Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail ketika mendaftarkan perkahwinan pasangan bukan Islam sempena sambutan Hari Pendaftaran Negara semalam. Video itu digambarkan dan diberi keterangan seolah-olah menunjukkan Saifuddin Nasution menjadi juru nikah untuk menikahkan pasangan bukan Islam. Dalam hal ini, selain ramai yang memfitnah Saifuddin telah menjadi seorang juru nikah kepada bukan Islam, terdapat pula seorang yang dekat dengan Perikatan Nasional menyebarkan video tersebut bersama keterangan yang mendakwa, inilah menteri yang tiada kerja yang kini telah menjadi juru nikah agama Hindu. Dalam kedua-dua kes, kegairahan mereka yang anti kerajaan menyebarkan gambar dan video berkenan ternampak seperti tidak dapat dibendung lagi. Tanpa melakukan tabayun atau menyimak fakta terlebih dahulu, mereka terus menebarkannya demi meraih manfaat politik dan untuk menyerang kerajaan yang ingin dijatuhkan. Meskipun kemudiannya penjelasan telah diberikan, baik berkenan gambar Dr. Wan Aziza dan istri Perdana Menteri Israel dan video Saifuddin Nasution, hakikatnya fitnah telah pun lebih dulu tersebar luas dengan meluasnya. Berkaitan gambar Dr. Wan Aziza, ia dijelaskan bahwa ia adalah gambar ketika istri-istri ketua kerajaan diraikan oleh istri Presiden Amerika Serikat sewaktu sidang UNGA PBB pada 21 September lalu. Ketika gambar itu diambil, konflik perang di Gaza belum lagi meletus dan dengan itu mengaitkannya seperti istri Perdana Menteri tidak sensitif dengan konflik di Palestin adalah satu fitnah yang terang lagi nyata. Begitu juga dengan video Saifuddin mendaftarkan pasangan perkawinan bukan Islam. Selain ia bukanlah ritual agama dan tidak menjadi juru nikah, beliau selaku Menteri Dalam Negeri sebenarnya memang diberi kuasa berbuat demikian. Selain penjelasan dan ada laporan polis turut dibuat, agak menyedihkan kerana mereka yang menyebarkan fitnah berhubung kedua-dua kes langsung tidak diambil tindakan. Fitnah itu juga meskipun setelah diberikan penjelasan selain tidak memadam hantaran mereka, juga tidak meminta maaf atas kesalahan dan dosa yang telah dilakukan. Dengan itu, ada kemungkinan di lain masa mereka akan terus menyebarkan perkara-perkara tidak sahih dan menyebarkan fitnah, bahkan tidak menimbulkan ketakutan kepada sesiapa juga untuk melakukan hal yang sama. Akhirnya, apa jadi dengan negara ini? Dalam hal ini sudah sampai masanya untuk pihak kerajaan, khususnya PDRM dan SKMM untuk segera bertindak tegas terhadap mereka yang mempunyai kegemaran melakukan fitnah di media sosial itu. Lagipun, selain dua kes di atas, sebelum ini banyak juga fitnah-fitnah lain turut bertebaran. Tidak kira Waima selepas penjelasan diberikan sekalipun, kes tidak patut dianggap sudah selesai. Mereka yang sebelum ini telah menyebarkan fitnah mesti diambil tindakan tegas. Tangkap, siasat, kemudian dakwalah mereka yang terbabit mengikut pelbagai peruntukan undang-undang sedia ada. 2-3 kali kena tangkap, disiasat dan didakwa di mahkamah. Percayalah, pasti taubat mereka untuk terus jadi jahat. Dipetik daripada sabudin.com. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Sila tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.